Hi guys, so hari ni kita nak tunjukkan dekat korang apa yang you guys perlu buat bila dah dapat barang. First thing first is you kena unboxing dulu. Cacan. So lepas dah buka semua, kita akan ensure buka. Korang akan tengok akan dapat satu manual macam ni and macam ni. And ensure semua parts tu mencukupi. So first thing first, kita ambil manual, kita akan check which papan yang tak ada lah. Kalau dah cukup, then you boleh continue untuk pasang. Kita asingkan, keluarkan, cukup tak semua. So aksesori pun ada dan kita dah boleh start pasang. So untuk memudahkan lagi kerja pemasangan, kita susunkan ikut instruction yang diberikan supaya huruf-huruf ni tak mess up. So selain daripada papan, kita kena juga make sure aksesori semua cukup tau. Takut kalau tak cukup, tak dapat nak pasang. So first step is masukkan wood dowel. Wood dowel tu benda ni dekat ikut instruction yang dia suruh. Lepas tu ketuk lah. Ketuk bagi dia lightly masuk dalam. Yang ni dia nak masuk dalam senang je. So you kena ketuk aja. Dan teruskan sampailah habis step yang ini. Ini segmen. Step 2 kita kena pasang minifix. Ini kena ensure ketat juga. Ketat. Dia sedang-sedang lah. You rasa dia dah kunci, okey lah. Sebab kalau longgar nanti barang tu tak.
Tiga, empat, lima. 1, 2, 3, 4, 5. 1 sini.